Cinta, empat musim cinta, empat musim cinta episod 20. Tarikh tayangan 27 Mac 2023. Waktu siaran Isnin-Jumaat pukul 9 malam. Rangkaian TV Okey. Penulis skrip Shida, Zali, Amin, Nasir, Anina, Sahal, Eva, Shamsuri. Pengarah Rahila Ali. Produksi Elisa, Vision Sendirian Berhad. Pelakon Atiq, Azman, Hanna, Aqeela, Dala, Yusuf, Amy, Tinie, Nazia, Mustafar, Amyza, Aznan, Shamsul, Au, Haziq, Haikal, Mira, Azizi, Kifu, Diba, Halil.